KPM Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman Akan menemani anda dalam Road to Success SPM 2021 Alright, apa khabar semua? Harapnya semuanya dalam keadaan sihat-sihat Duduk di rumah, stay safe, stay home Kita akan menang Kalau kita keluar pada rumah pun bercakap, pastikan kekal penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Alright. Hari ini kita nak uh, belajar satu subjek yang cukup menarik iaitu sains tambahan. Okey, anda mesti nak tahu dengan siapa kita akan belajar pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita. kita ada di studio bersama dengan Cikgu Ros Nizan. Apa khabar Cikgu? Eh, khabar baik. Assalamualaikum. Assalamualaikum eh, Cikgu. Okey, hari ini subjek kita sains tambahan Cikgu. Ya, yeah, sains Aa, tambahan. Kalau saya Cikgu, mm -hmm. dengar je kata subjek sains, saya orang pertama akan duduk depan pintu uh, kelas Cikgu. Cukup minat. Ah, cukup Ataupun minat? Ataupun nak lari. Ataupun saya nak berlari ke makmal, cikgu. Oh, yeah. ah, tak sabar nak buat uji kaji dan yeah, sebagainya, cikgu. Hmm. Okay. Untuk eksperimen. Baik. Sebelum kita mula kelas, cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okey, boleh. Okey, silakan, cikgu. Kita kenakan cecair pembasmi kuman. Baik. Saya pula, cikgu, boleh? Okey, boleh. Baik. Hari ini subjek kita, sains tambahan, cikgu. Hmm, dan hmm. kita... Uh, nak fokus kepada ikatan kimia cikgu. Yeah, topik Apa yang, yang menarik kelima. kita akan bincangkan pada hari ini? Cikgu? Dalam ikatan kimia ni, contohnya katakan kita nak sediakan satu bahan. Mm -hmm. uh, maka kita perlukan bahan A, mm -hmm. bahan B dan kedua-duanya bila kita campur akan jadi satu bahan yang baru. Oh, uh, lebih bahan kurang B. macam itulah ikatan kimia dan berlaku ikatan kimia dalam tu. Mm -hmm, Tapi yeah. yang ni kita lebih kepada bahan kimia lah. Oh, bukan nak buat masakan Bukan nak buat masakan juga. <laughs> ya, campur ha. bawang dengan campur ha. telur uh, jadi telur dadah. Telur dadah. yang ini campur atom A atom B dia akan jadi satu sebatian B contohnya. Wow, nilalah. menarik cikgu. Ah, ha. ya Insyaallah. Baik. Itu pandangan cikgu. Hmm. Jadi kita nak dengar pula apa pandangan murid-murid tentang subjek kita pada hari ini. Boleh cikgu? Boleh. Okey, jom hmm. kita saksikan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nabila Huda binti Kamara Azman. Saya merupakan pelajar dari SMK Kuala Selangor dan mengambil subjek sains sembahan. Pada mulanya saya menganggap subjek sains sembahan ini subjek yang sangat susah. Tetapi dengan dorongan dan bimbingan guru menyebabkan saya lebih memahami serta lebih tertarik untuk belajar subjek itu dengan lebih mendalam lagi. Assalamualaikum. Nama saya Nur Elizabeth Adenan. Saya dari SMK Kuala Selangor. Saya merupakan pelajar subjek sains tambahan. Subjek sains tambahan ini mempunyai tiga disiplin iaitu biologi, fizik dan kimia. Pendapat saya subjek ini agak mencabar dan jika kita fokus dalam kelas dan mendengar arahan cikgu, insya-Allah kita akan dapat menjawab semua soalan dan kekal sukses dalam subjek. Hmm, betul tu dik. Kalau kita fokus dalam kelas, insya-Allah subjek ni tak akan jadi susah. Dia akan jadi mudah dengan ajaran yang diberi oleh cikgu lah kan. Yeah. Cikgu dah bagi tips macam-macam, dah buat latihan dan sebagainya. Kalau fokus dalam kelas, kita boleh berjaya. Betul cikgu? Okey, ya yeah, betul insya-Allah. Jadi insya sebelum Allah. cikgu mula kelas cikgu, kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini. Boleh cikgu? Okey, boleh. Okey, mana murid-murid kita ni? Dah bersedia ke belum ni? Ah ha, okey cikgu mereka dah bersedia untuk bersama dengan kita cikgu tapi sebelum tu cikgu apa kata kita nak berkenalan dengan mereka boleh cikgu okey boleh semuanya okay. jejaker eh baik <laughs> enam orang hari ini semua jejakerlah cikgu ha tapi siap saya bersongkok tengok lagi siap cikgu <laughs> cikgu kenapa yeah. dia bersongkok ni cikgu Nampak okay. soleh leh je semua? Mungkin okay, dia dengar ada dai Aiman tu. Oh. <laughs> dia nak so, belajar saya sikit. Saya tak pergi ambil sekot <laughs> je boleh cikgu. Ah boleh, tak ada masalah. <laughs> Okey sebab dia kata ada hmm. dai Aiman je eh. Ah bawa -bawa ada dai songkuk. Aiman. Ah tapi Aiman. dia orang ni sebenarnya cikgu baru yeah. lepas main je. Oh. Ya betul. Ah. <laughs> Ke dia orang baru lepas solat berjemaah ni cikgu? Ah tak kiralah okay, solat ah. solat apa pun kan, solat <laughs> yeah. Zuhur, solat Asar, solat Maghrib, hmm. solat Isyak. Ah yang penting mereka akan mengikuti kelas kita pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu kita nak ya. berkenalan dengan mereka. Kita nak berkenalan first kali cikgu dengan hmm. Amrin Hakim. Ah mana satukah jejakanya? Boleh kenalkan diri anda tak? Um hai Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Amrin Hakim bin Awang dan saya berasal daripada SMK Tanjung Okey, terima kasih. Seterusnya kita ada Muhammad Yasir. Ah, Muhammad Yasir ada tak? Okey, sila kenalkan diri anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Yasir bin PMI dari SMK Tekubaria. Okey, seterusnya kita ada Ahmad Amin. Assalamualaikum. Dan salam sejahtera. Saya Ahmad Amin Hashirah bin Usmadi bersekolah di SMK Tengku Baria. Okey, terima kasih. Seterusnya, kita ada Amirul. Ahmad Amirul, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Amirul Nazhan bin Muhammad Fauzi dari SMK Tengku Baria. Mm -hmm. Dan kita ada Afiq. Silakan, Afiq. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Afiq Farhan bin Mat Raziz dari SMK Tekuk Baria. Okey dan akhir sekali kita ada Azaham. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ni Azrul Azam bin Azri Azam sekolah di SMK Tekuk Baria, Kuala Terengganu. Oh, ni set set Terengganu pula ke ni set Terengganu ke eh? Ya. Ah, okey. Saya pun Terengganu juga. Yeah. Ah, saya rindu nak makan ikan celup tepung. ICT Siti. <laughs> Tapi sebelum kita cerita pasal yeah. ikan je, yeah. apa kata kita berehat sekejap boleh je? Okey, eh? boleh. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Lepas ni kita akan teruskan pembelajaran kita dalam sains tambahan dalam topik cukup menarik ikatan kimia. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Dek TV KPM TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera Nama saya Syamimi Yassin Pelajar dari SMK Kuala Selangor Sains tambahan ini terbagi kepada Tiga disiplin ilmu Iaitu biofizik dan kimia Bahan kimia lebih mencambar Berbanding bio dan fizik Jadi perlukan pemahaman lebih untuk difahami Latih tubi berterusan Dengan bantuan guru sama ada Bersama ke secara online InsyaAllah sedikit sebanyak dapat membantu untuk mengatasi masalah yang dihadapi. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini subjek kita Sains tambahan bersama dengan Cikgu Rosnizan. Ha, Cikgu uh, nanti uh, kemudian Cikgu, nanti Cikgu jangan lupa bawa kepok lekor Cikgu eh. Insya-Allah ha, itu favorite saya tu. <laughs> Okey Cikgu. Boleh. Uh, kita nak belajar berkaitan dengan ikatan kimia. Mungkin Cikgu boleh yeah. Uh, mulakan kelas kita pada hari ini uh, dengan cikgu cerita sikit ikatan kimia ni berkaitan dengan apa. Tapi sebelum tu murid-murid, uh, anda dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia tunjuk good sikit. Uh, muka kasih senyum sikit. <gulis> Tengok muka ketat sangat lah, kan? Uh, pakai songkok tu dah cun dah. Tapi muka kena siup, senyum eh. Okey, Uh, baik cikgu, boleh kita mulakan kelas kita? Okey, boleh aman. Okey, silakan cikgu. Okey, biasalah dia kalau sebut je kimia muka memang akan jadi berubah. <laughs> Nanti kita bubuh kimia kat muka dia cikgu. Bagi dia okay. senyum sikit. <laughs> Okey, untuk topik yang kelima bab yang kelima lah kita namakan ikatan kimia di mana di dalam ni uh, ada yang <coughs> yang pertamanya adalah kita akan belajar tentang kestabilan unsur, yang kedua ikatan ion dan yang ketiga adalah ikatan covalent. So ikatan kimia ni ada dua sajalah, ikatan ion dan juga ikatan covalent. Mm -hmm. Okey, sebelum tu, so kita tengok bagaimana kestabilan unsur berlaku. Okey, mm -hmm. yang pertama dinamakan pendermaan elektron di mana atom kalau daripada kumpulan 1, 2, 13 di mana bagaimana kita nak tahu dia kumpulan 1, 2, 3 kita tengok yang belakang ni. Okey, oh. yang ini dinamakan susunan elektron 281 atau kita tengok daripada struktur ni yang di luar sekali tu dia ada satu elektron, dua ataupun tiga. Jadi mm -hmm. so, dia akan mendermakan elektron dan dia akan jadi octet lah. Octet dinamakan 8 lah. So dia hilang satu elektron di situ dan dia akan jadi four positif. Yang ini mm -hmm. dinamakan di mana? Yang ini contoh di bagi sini natrium menderma satu elektron untuk membentuk ion natrium. Okey, manakala pendermaan uh, sorry, penerimaan elektron. Okey, yang ini daripada kumpulan 17 sebelah kanan. Jadual kala dia sebelah kanan 17, 16 dan juga 15. So kalau 17 kita tengok 7. Kalau kita bebaskan 7, dia banyak. So kita terima satu di mana satu elektron dia terima sini, dia akan jadi 2.8. 8, 8 oh. ni penuhlah. Okey, dan bila dia terima automatiklah cas dia adalah negatif. Kreatif. Kalau tadi hmm. positif sebab dia derma maka terima dia akan jadi negatif. Mm -hmm. So bila kita combine dua-dua ni dia akan jadi satu ikatan kimia, Sebatan mm -hmm. kimia dan ada ikatan kimia dia lah. Okey, dan satu lagi selain daripada dia derma dan juga terima, ada satu lagi dinamakan perkongsian. Perkongsian mm -hmm. Kongsian, dia akan duduk rapatlah yang ni. Okey, di mana kalau kita tengok sini 7 dengan 7 dia nak satu je jadi lapan. Lapan tu dinamakan dia stabil lah. Maka mm -hmm. dia perlu kongsi dua elektron. Okey, so bila kita kira satu line ni dia akan jadi lapan dan sebelah kanan pun dia akan jadi lapan. Tak semestinya atom yang sama. Atom yang berbeza pun boleh, boleh juga. Ya, yeah, perkongsian elektron. Yang ni dia simple saja. Basic dia je. Okey, yang lebih gerung lagi kepada pelajar apabila kita sebut apa dia ikatan <laughs> ion. Ikatan ion. Apa dia ikatan kovalen. Di mana di sini dia kena uh, explain satu-satu, terangkan satu-satu apa yang berlaku. Mm -hmm. Okey, di sini saya tunjuk satu contohlah. Okey, contohnya yang pertama, kalau kita tengok sini pembentukan sebatian ion klorida, ion eh, natrium klorida NaCl. Yang kita cerita tadi daripada satu atom A, satu atom B bila dia bergabung melalui satu ikatan, maka dia akan jadi satu sebatian. Okey, di sini kalau kita tengok, yang ni penerangan dia, yang ni gambaran dia. Kadang-kadang pelajar dia boleh tulis yang ini untuk jawab soalan. Kadang-kadang dia tak ingat yang ini. Dia tak pandai, dia hanya pandai dari segi grafik. Pun boleh. Okey. So kalau kita tengok di sini, okey, susunan elektron atom natrium 281 di sini. Okey. Lepas tu atom natrium akan mendermakan satu elektron nampak nak panah. Uh -huh. Okey, satu elektron kepada klorinlah ini. Dia akan jadi ion natrium Na positif. Yang kedua, susunan elektron bagi klorin 287, maka dia terima. Terima kita istilahkan di sini sebab dia anak panah ke arah dia. Mm -hmm. Maka dia terima satu elektron, dia akan membentuk ion Cl negatif. Inilah positif negatif. Mm -hmm. So kita rapatkan dia tu bukan kita rapatlah, dia akan tertarik antara satu sama lain sebab ion yang berbeza. berbeza. Maka dia akan jadi sebatian ion natrium klorida. Hmm. Okey, faham hai main? Maksudnya cikgu dia hmm. ada yang menderma dan juga ada yang menerima. Ah ya yeah, betul. Yang hmm. menderma dia akan jadi positif, yang terima dia akan jadi negatif. Oh, okey cikgu. Maka dua cas yang berbeza positif negatif dia akan tertarik antara satu sama lainlah. Di oh, sini okay. dia ada satu ikatan kita namakan ikatan van der Waals. Oh, okey okay, cikgu. Ikatan tu amat kuatlah. Okey. Baik cikgu. Boleh kita teruskan? Okey, teruskan yang kedua, yang ni contoh yang tadi melibatkan satu-satu, yang ini melibatkan dua elektron. Dibebaskan dua elektron. Setunjuk dari gambarlah. Okay, contoh magnesium ada dua lapan dua. Bebaskan dua elektron kepada oksigen. Oksigen dia ada dua enam, maka dia perlu terima dua elektron. Bila mm -hmm. sebut dua, maka dia akan jadi dua positif. Okay, yang ini dua neh. Negatif. Dua negatif. Oh, okay. Bila ada dua jadi dua positif ha, atau bila negatif? sama dua positif dua negatif, maka mm -hmm. dia kita tarik antara satu sama lain. Okey. Okey, ikatan yang kuatlah di sini. So pembentukan sebatian ion bagi magnesium oksida. Mm -hmm. Okey, yang ini bagi ikatan ion dan satu lagi adalah ikatan kovalen. Sebelum kita pergi ikatan kovalen, apa dia punya sifat fizik dia? Mm -hmm. Okey, sifat fizik dia yang ini pelajar dia hafal je. Dan satu lagi sifat fizik untuk ikatan kovalen dia lawan je. Okey, satunya adalah dari segi kekonduksian elektrik di mana dia boleh konduksi elektrik dalam keadaan leburan dan juga larutan aqueous. Okey, kadang-kadang pelajar dia confuse ni. Leburan tu apa? Uh -huh. Larutan aqueous tu apa? Nampak macam sama je cikgu. Ah, ha, kita hmm. nampak sama. Yang sebenarnya keadaan leburan ni di mana pepejal, pejal, kita panaskan dia akan jadi lebur. okay. Tetapi okay, larutan bila sebut larutan, kita larutkan dalam air. Oh, ah ha, itu yang beza dia tu. Mm. Okey, yang kedua adalah takat lebur dan juga takat didih. Di mana takat lebur dan takat didih dia adalah tinggi. That's why lah kalau kita nak pecahkan ikatan dia tu kita perlukan haba yang tinggilah. Dia kena panaskan dulu. Ah, ha, kan? dia kena panaskan mm -hmm. dia akan jadi lambat Tapi dia mudah larut dalam air. Hmm, mm okey contoh tadi adalah NaCl. NaCl bahasa dalam rumah kita kita panggil apa? Hmm, apa ya ah, mungkin murid-murid murid kita boleh uh, bantu saya <laughs> ah. okey di rumah kita kita selalu makan hari-hari hari-hari. Makan kita hari selalu hari. masukkan dalam makanan oh, dalam garam masakan lah, kita ya garam biasa ah, kalau tengok situ bahan kimia kan natrium dan juga klorin uh -huh. bila gabung dua dia jadi natrium klorida ah, jadi masukkan dalam masakan contoh nak buat telur dadar adilah masukkan betul betul bau yeah. sedap kalau boh garam ah ya betul <laughs> okey okey cikgu Okey, yang ni dia punya kegunaan dia. Contohnya kalsium oksida. Mm -hmm. Okey. Natrium klorida yang ni semua adalah sebatian ion. Okey, oh. okay, kegunaan dia ni yang ni contohnya dimasukkan ke dalam masakan sebagai bahan perasa yang tadi lah. Natrium mm -hmm. klorida. Kita jarang sebut natrium klorida, kita sebut garam-garam. Oh. Ha, Itu oh. uh, bahasa saintifik juga. Garam masakan eh? dia. Bahasa mm -hmm. kimia dia adalah natrium klorida. Oh, Okey, okay. Aiman, seterusnya Baik. kita pergi kepada ikatan Covalent. Yang ini lebih mudah berbanding dengan ikatan ion lah. Oh, okay. Tapi kalau silat langkah dia akan jadi susah. Hmm. hmm. Okey. Yang pertama kita tengok bagaimana sebatian kovalen air terbentuk. Okey, kita tahu air adalah H2O di mana satu atom oksigen dan juga dua atom hidrogen. Kenapa dua atom hidrogen? Mm -hmm. Okey, bila kita tengok atom hidrogen dia ada satu. Okey, dia tak boleh nak derma government dia tak boleh tinggal kosong. Oh, uh -huh. Okay? Dia boleh terima. Uh -huh. Kalau terima satu, tapi kita tengok keadaan dia macam mana. Kalau terima satu, nanti dia tak boleh duduk sendiri. Uh -huh. Dia kena bergabung, duduk dua. Oh, okay. baru okay. boleh terima lagi. Eh? Ya, yeah, boleh molekul. Okay, yang kedua adalah oksigen. Di mana oksigen dia ada enam. Okay, enam di luar. Maka nak cukupkan dia stabil jadi lapan, dia perlu dua. That's why lah dia perlu dua. Hai, Rajan. Dia akan konsi lah satu-satu dia perlu bergabung juga eh ya bergabung okay. dia akan konsi mm -hmm. okey sifat fizik dia yang tadi konduksi elektrik boleh tapi yang ni tidak boleh konduksi mm -hmm. elektrik dalam apa jua keadaan sama ada pepejal leburan ataupun larutan aqueous uh, yang kedua adalah takat didih dan juga takat lebur dia rendah oh okay. yang tadi tinggi yang ni rendah so kita guna sikit je apa kita boleh dah boleh uh, uh, boleh uh, cairkan dia cairkan maksudnya dia. tapi dia tak boleh nak konduksi lah. okey dan dia tidak larut dalam air beza dia tapi kalau kita nak larut juga maka kita perlukan pelarut organik contoh alkohol ke apa kita boleh larutkan sebatian mm hmm covalent dan kegunaan dia yang inilah sebab dia boleh larut dalam pelarut organik maka fungsi dia seperti alkohol tu contoh mm -hmm. kosmetik okey perubatan penghasilan cat sebab oh, itu kadang-kadang kita kita ada terdengar ataupun terbaca mana-mana kosmetik ni yang kalis air. Ha, ha. Uh, kalau kena airnya, dia tidak akan. Ada setengahnya bila kena air hujannya, habis. Oh, habis. Runtuh makeup. Mm -hmm. uh, ada setengahnya yang guna kena air yang makeupnya tak runtuh. Uh, yang itulah sebab dia kalis, dia tak larut dalam air. Mm -hmm. so dia perlu pelarut untuk tanggalkan makeup. Okey, oh, Aiman, beres? Cantik cikgu. Ya, tak sedikitlah. Ini kegunaan uh, yang kita kegunaan, sebutkan ah a... covalent. Covalent juga eh. Covalent. Ha, dalam kegunaan seharian kita. Ya, betul. Oh, okey, baik cikgu. okey, dia punya bahan-bahan mentah dia lah untuk buat. Mm hmm. Okey, seterusnya kita pergi pada contoh soalan lah. Boleh cikgu? Kita dah belajar sedikit. Kita nak pengukuhan tulah. Ah, pengukuhannya mm -hmm. dua ikatan tadi. Okey, belajar, beres, boleh? Boleh teruskan kepada soalan. Ah, ini pelajar kena jawablah. Oh, boleh cikgu. Ini okay. nak pelajar, pelajar semelahlah cikgu. <laughs> Aiman <laughs> boleh jawab sebagai ketua kelas lah hari nah, ni. Kalau tak boleh jawab cikgu, biar ketua kelas <laughs> yang <saya> jawab. <laughs> Okey, yang pertama susunan elektron bagi unsur X ialah 2882. Hmm. Yang ini yang very simple lah. Apakah nombor proton bagi unsur X? Oh, Okey. Okay. Ada murid nak jawab? Boleh angkat tangan. Ini the basic sahaja. Siapa nak jawab? Okay, okay, silakan. Jawab. Amir. Amrin Hakim. Silakan. Uh, jawapan dia C, 20. Ah. Jawapan dia C, Betul 20. Betul ke, Cikgu? Macam mana dapat 20? Ah, uh, macam mana dapat 20, Amrin Hakim? Kita tengok pada susunan elektronik. Hmm. Uh, susunan -huh. uh, elektronik. Okey, daripada susunan elektron, dia tambah je semua. Hmm. Dua tambah lapan, tambah lapan, tambah dua, dapat? Okey, dapat dua puluh. puluh, puluh. Oh, yeah, mudah sangat juga. Eh? Ya, yeah, mudah. Yang ini okay. yang simple je. Okey, yang kedua. Ha, yang ini susah sikit lah, naik sikit. Hmm. Okey, jadual itu menunjukkan susunan elektron bagi unsur K, L, M dan N. Okey, K, L, M, N ini dia ada susunan elektron dia. Apa pentingnya susunan elektron sebab kita nak tengok dia punya nombor belakang ni. Okey. sama ada dia derma ataupun ter terima. terima. Tapi soalan dia tanyanya pasangan unsur manakah yang boleh membentuk sebatian ion dengan satu ion negatif dan mm -hmm. juga satu ion positif. Okay. Yang ini dikenal hati-hati. Kadang-kadang pemahaman kita satu ni adalah nilai itu satu. Bukan maksudnya. Maksudnya satu atom dia itu adalah negatif dan mm -hmm. satu lagi itu adalah positif positif. Jadi, oh, yani. so, okay. siapa yang nak cuba? Okay, kita nak tanya murid kita siapa nak cuba untuk soalan yang uh, yang kedua. Silakan. Ada tak yang nak cuba? Okey, silakan. Yasir. Yes, eh, cikgu. A. A. K, K uh -huh. dengan M. Macam uh -huh. mana dapat KM? Kenapa boleh dapat K okay. dengan M tu? Yang pertama kita tengok dulu sini. Uh -huh. Ada yang nak jawab kan? Ada nak explain lebih sikit? Okey, silakan. Ah, okey. Ha, yang ni dia cantum-cantum jelah. Uh -huh. Tapi sebelum dia cantum, dia kena tentukan dulu apa tentukan apa? Tentukan bila dia derma atau terima. Derma ataupun terima. Ah, ha, kena tentukan positif dan juga negatif. So kalau uh -huh. kita tengok sini, K dia akan jadi negatif, L negatif, M positif. Bermaksud kita boleh gabungkan K dengan M ataupun L dengan M sahaja. Oh. So K dengan K tak boleh, negatif dengan negatif. Oh. Kenapa yang ni tak ada? Mm -mm. Sebab dia dah penuh. Oh. Lapan. Okey cikgu. Jadi jawapannya? Okey, so jawapannya adalah yang ada di sini adalah K, K dan dan juga M. Baik cikgu. Kita okay. nak jawab lagi soalan-soalan berikutnya. Okay. Nampak semakin menarik okay. perbincangan kita ni cikgu. Kita berehat seketika kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Dedet TV KPM. Dedet TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Cik Nasimah binti Muda, Ibu kepada Munirah Najihah binti Maklaby dari Sekolah Menengah Sains Kuala Terengganu, ingin mengucapkan selamat menjalani pembelajaran di Alam Cyber diharapkan anak-anak pelajar mampu mengukuhkan momentum dan sentiasa fokus sepenuhnya bagi persediaan menghadapi peperiksaan SPM 2021. Semoga anak-anak pelajar beroleh kejayaan yang cemerlang. Selamat maju jaya, kita jaga kita. Oh, Okey, itulah nasihat ibu-ibu kita kan. Ah, oh, cikgu, iya. yang mana kita sekarang ni seolah-olah macam kita dah kena uh, adapt dah dengan keadaan mm -hmm. sekarang ni belajar yeah, di atas talian ataupun belajar di TV cikgu eh? Yeah, Aa, di didik TV ni alhamdulillah mm. kita ada didik TV yang membawakan kepada anda pembelajaran uh, secara mudah dan santai di rumah je cikgu eh. Betul oh, duduk okay. depan TV. Duduk depan TV <laughs> je sambil-sambil terus belajar. Aa, baik. Uh, cikgu tadi kita dah uh, jawab dua soalan, soalan pertama dan soalan kedua. Yeah, Apa kata cikgu? Objektif. Objektif. Uh, kita sekarang... nak uji lagi murid-murid kita untuk soalan hmm. berikutnya cikgu. Okey, kita pergi kepada soalan subjektiflah. Okey. Okey. Soalan yang pertama tu jadual satu menunjukkan maklumat bagi unsur J, L dan M. Mm -hmm. So biasanya soalan dia akan nyatakanlah sebab kadang-kadang budak confuse unsur ni tidak ada dalam jadual berkala. Mm -hmm. Sebab tu dia maklum huruf-huruf yang digunakan tu bukan simbol sebenar bagi unsur-unsur tersebut. Okey, A, eh, siapa yang nak jawab? Okey, silakan. Yang ni mudah aja. Ah, okay, Okey, Yasir. Yasir nak cuba ke? Boleh. Okay, silakan. Raja menunjukkan susunan elektron bagi atom natrium dan atom oksigen. Apakah mm -hmm. sih? Apakah sifat sebatian yang terbentuk apabila kedua-dua unsur tindak balik? Tindak balak. Ah. air. Okay. Ah, dia baca soalan nombor tiga, cikgu. Hmm, soalan ah, lain lain Okey, tu. tu. soalan <laughs> lain. Ha, ah, okay. Boleh pergi kepada soalan yang keempat, Yasir? Soalan keempat, Yasir. Boleh, Yasir? Soalan bila, yang keempat, bila. silakan. Dia patah balik belakang. <laughs> Okey, cikgu. Tak apa, dia tak pernah okay. Tak apa, cikgu. maklumlah so, jauh. Okay, du, cikgu. <laughs> Okey, okay, soalan nombor empat, Yasir. Jadual satu menunjukkan maklumat bagi unsur J, hmm. L dan F. Huruf-huruf yang digunakan bukan simbol sebenar bagi unsur-unsur tersebut. Baik. Uh, konfigurasi elektron bagi J 2.81. Hmm. Okey. Okey, dan seterusnya L. untuk nombor proton untuk L. L. Nombor proton untuk L 17. Ha. Ah. 17. Macam mana cikgu? Betul ke okay, jawabannya. Kita tengok jawapannya. Okey, untuk J adalah 281. Mm -hmm. Okey, boleh juga baca 2.8.1 tak ada masalah. Boleh juga. Tapi yang ni dikena hati-hati. Mm -hmm. Dia tak boleh buat 2 koma. Oh. Ha, bila koma itu adalah salah. Okey. Eh sorry, 2 koma betul. Tapi kalau dia buat 2 titik bertindih, ha, itu adalah salah. Oh. Ha, titik bertindih tu memberi maksud nisbah. Nisbah. Ha, so Jadi, yang tu kena jawab betul juga. 2.8.1 ataupun 2 yang ni yang version lama, version zaman saya belajar dulu. Dua hmm. koma, tapi pelajar sekarang ni dia tak jumpa dah yang ni. Oh, dia Aiman pakai titik tak jumpa juga? Yang, ni <laughs> <laughs> yang dia jumpa adalah titik lah. Okey, okay, dan L, yang ni, maka dia tambah lah semuanya. Hmm. Akan dapat nilai tujuh. Tujuh belas, betul lah. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang B. Uh -huh. ha, dia tanya maksud nombor proton. Silakan, ada murid kita nak cuba. Okey, okay, okay Amirul. Silakan Amirul. Yang eh, dimasukkan dengan nombor Japan dia. Bilangan proton dalam nukleus bagi suatu atom. Hmm. Okey. Betul, cikgu? Sebut nombor proton. Rasanya betul lah tu Kuk. Hmm. Okey, okay. bilangan proton dalam nukleus bagi suatu hmm. atom. Bilangan sebab, proton juga. Eh? Sebab proton ni dia punya tu dia duduk dalam nukleus. Hmm. Atom berkenaan. Okey, sebetulnya. So Tapi kalau dia jawab bilangan proton dalam nukleus sampai sini je. Pun saya terimalah. Boleh terima nah, juga. walaupun eh. tak komplit jawapan tu tak apa. Janji dia ada sampai maksud proton. dia juga. Ah ha, ya betul hmm. sampai maksud dia. Baik. Sebab Baik. dia berada dalam nukleus. Okey, C. Siapa nak Man cuba? Nak cuba si? Saya cuba Yang Ini lagi senang. Alamak, suspend aja Ha. Unsur manakah dalam jadual satu ialah gas Lengai cikgu. Hmm. Saya cuba. Okay, boleh. Uh, jawapannya M cikgu. M. Mm -hmm. Kalau tanya kenapa nasi gambar. <laughs> so, berdebar cikgu. M kalau kita tengok balik jadual uh -huh. yang sebelum tadi sebabnya di hujung dia tu 8 penuh. Oh. Ha yang tu bagi gas lengai ni kita kita tengok contoh saya bagi. Walaupun okay. tak sama dengan yang belakang tu contohnya dia ada 8 hujung stop situ. Mm -hmm. Ataupun mungkin ada satu lagi lapan. 8, 8. 8. 8. Janji dia 8. Hmm. Jangan ambil 8 yang tengah sebab sebelah dia ada lagi. Okey. Dia stop situ. So, lapan ni adalah kumpulan gas lengai. lengai. Kumpulan ke? 18. Mm -hmm. Okey, D. Okey. Ada yang nak jawab D? Silakan. Ha, ada murid kita nak cuba. Ha, silakan. Uh, Amin Ashraf. Apakah unsur J bertindak balas dengan unsur L? Apakah sebatian yang terbetul? Sebatian ayam. Okey, oh. J dengan L, sebatian? Sebatian ion. ion. Betul, cikgu. Okey, jawapannya betul. Sebatian Alright. ion. Sebab satu positif dan juga satu ne negatif. negatif. Oh, Okey, okay. seterusnya. ada Siapa Adian nak cuba? Bahagian yang kedua. Afiq nak cuba, Afiq? Afiq Farhan. Oh, Okey, silakan. Um. Unsur yang manakah menerbangkan elektron? Uh, unsur J. Hmm. Yang menerbangkan elektron adalah unsur J. Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Betul, Cikgu? Betul. Okey. Okay, dan E? E? Silakan. Okey, Yasir. Silakan, Yasir. Nyatakan satu sebab bagi jawapan D3A2. Mm -hmm. Mempunyai satu elektron pada petala terluar. Okey, so dia perkataan ni derma. Okey, derma, so kita tengok dia punya konfigurasi mm, elektron. Itu tadi tanda lah. dia cikgu ya? Haa, ya. Tadi dia beritahu tadi, jawapan dia apa? 2, 8, 1. So, bila 1, maka dia mempunyai satu elektron pada petala terluar. Mm -hmm. wow. So, bagaimana kita nak tahu dia ni menderma? Bila ada di belakang 1, 2 atau 3. Haa, ah, itu saja. Oh, itu maknanya ah, menderma. Yang dia akan menderma. Okey, yang kedua kalau terima adalah 5, sorry. 5, mhm. 6, 7. Okey, yang ni dia nak jadi 8 lah maksudnya ni. Mhm. Uh -huh. Ah, yang ni dia akan ter terima. Yang ni bila dia derma maka kita ambil nilai sebelum dia. Pun sama, akan jadi 8 ataupun 2 lah. Okey, boleh kita pergi seterusnya Aiman? Silakan cikgu. Okey, bahagian F. Ah, yang ni tinggi sikitlah dia punya soalan dia. Ini mencabar sikit juga, Haa, eh? mencabar. Oh, okay. Sikit je lah, tak banyak lah. <laughs> Cuma kalau kita tengok, biasa pelajar kalau baca banyak ni, dia kurang sikit. Padahal yang atas ni adalah info yang berguna. Oh, untuk jawab untuk dia. Untuk mendapatkan jawapan. Ya, untuk eh? mendapatkan jawapan. So siapa nak cuba? Baik, silakan. Amir, uh, Amri. Amrin. Amrin. Hakim, silakan. Tak buka mic. Mm on mikrofon uh, nyatakan jenis ikatan kimia dalam sebatian itu ikatan kovalen hmm okey bagaimana dia dapat ikatan macam kovalen macam mana boleh dapat ikatan ha. tu uh -huh. okey boleh bacakan pada awal tak silakan Amri Hakim. Uh, unsur R uh, bertindak balas dengan suatu unsur lain Hotel eh, Mesir lain, Ed eh, untuk Tung sebab Sebatian SL Tindak, tindak mengkorendasi elektrik mempunyai takat lembu yang rendah. Mm -hmm. Okey, so dia ambil sini lah. Nyatakan jenis. Okey. Mm hmm. Okey, teruskan Amri Hakim. Saya okay. uh, nyatakan jenis ikatan kimia adalah sebab yang itu, ikatan kovalen. Okey, ikatan covalent. Oh. Okey, so betullah. Betul ikatan covalent ko. sebab sini. Okey, sorry ini type in error sikit. Sini mm -hmm. adalah tidak mengkonduksi elektrik dan mempunyai takak lebur yang rendah, rendah yang tadilah. Mm -hmm. Takak lebur yang rendah, maka dia adalah ikatan covalent. Dan bahagian yang kedua tentukan kumpulan bagi unsur x dalam jadual berkala mhm mm okey silakan okay, siapa nak jawab siapa nak cuba yasir nak cuba silakan tentukan Yasir. Kumpulan, mm -hmm. tentukan kumpulan bagi unsur x dalam jadual berkala mhm mm 14 okey dia berada okay. kumpulan Jawapannya jawabannya adalah 14 14 okey saya bagi dia punya ni x L sorry X keliling dia ada L betul mm hmm okey bermaksud keliling 1 2 3 4 bermaksud nilai X di hujung dia adalah 4 4 sebab dia berkongsi dengan 4 atom L mm -hmm. maka kalau ada 4 belakang maka dia adalah kumpulan 14 ya yes, mm. betul Okey, okay, seterusnya go. kita pergi kepada soalan nombor lima. Nombor lima. Okey, nombor lima. Jadual dua menunjukkan struktur atom bagi unsur K, L dan M. Objek yang digunakan bukan simbol yang sebenar bagi unsur insul. itu. Jadi biasalah ada soalan yang sebelum tadi dia bagi susunan elektron atau okay. konfigurasi elektron. Yang ini dia bagi struktur atom. Masih lagi kita boleh dapatkan dia punya susunan elektron. That's why mm -hmm. soalan bawah tu dia tanya susunan elektron bagi unsur K dan juga unsur M. Mm -hmm. Okey, ada yang nak bagi jawapan? Okey, silakan. Ada yang nak cuba? Alright. Ah uh, Amin Ashraf, silakan. Boleh baca uh, boleh bacakan soalan terlebih dahulu. Dia dua dua menunjukkan struktur atom bagi unsur-unsur K, L dan M. Lambjet yang digunakan bukan simbol yang sebenar bagi unsur-unsur itu. Okey. Petakan susunan mm -hmm. elektron bagi Musuh K 2.1 Musuh okay. M 2.8.7 Okey oh, okay. okay. Bagaimana dengan jawapan ni cikgu? Okey jawapannya 2 dia tengok yang pertamanya Yang pangkah ni adalah elektron mm -hmm. Okey so 2.1 Betullah, lah 2.1 Maka oh. yang kedua M Dia tengok yang pertama ada 2 Yang ni Ada 2 So yang ni ada 8 Dan yang ni ada 2. 7 7 2 8 7. ya betul. Baik. Okey, seterusnya. Ha Okey, B1. Kita Mhm. Uh -huh. Kita nak minta tolong sahabat kita Amirul Nazhan. Boleh cikgu? Ha okey, boleh je sampai. Okay, silakan. Berapakah bilangan elektron dalam petali terluar untuk selenang elektron oktet? 28 Okey, oktet 8. Aiman biasa dengar ke? Uh, tak biasa cikgu Tak biasa Dah lama uh -huh. tinggal lah sekolah <laughs> Lama dah so, tinggal cikgu Okey Bila sebut octet Kenapa lapan Biasa kita sebut Pentagon Octagon Octagon uh -huh. Uh -huh. Oktagon tu kata Oct Okey Okey Jangan pula nanti pergi kepada Oktober lain eh. Oktober oh. 10 <laughs> <laughs> Jadi kita pergi macam Octagon apa semua o Tapi uh -huh. yang tu sisi So yang ni octet tu Maka adalah lah lapan. lapan Dia uh -huh. dua je Satu dinamakan octet Satu okay. dinamakan duplet So, plat oh. tu dua. Ha, Optek lapan, dua tu je. Dia tak main benda lain. Okey, oh, okay. okay. seterusnya. So, Soalan yang kedua, B2. Hmm, ada boleh nak cuba? Silakan. Ah, uh, Okey, Yasir, cuba. Silakan. Nyatakan satu untuk nyatakan satu unsur yang ditunjukkan dalam jadual 2 yang mempunyai susunan elektron oktet. L. Unsur mm -hmm. L. Betul juga. Okey. Bagaimana dia dapat L? Jawapannya ya betul. So kita tengoklah betul ke tidak L tadi. Okey, okay, kita tengok sini. 2 dan keliling dia ada 8. Ah ha, betul mm -hmm. lah. Okey, seterusnya Okey, baik Jago Selepas ini apa kata kita rehat terlebih dahulu Jago Okey, boleh tak ada masalah Okey, murid-murid jangan ke hmm. mana Lepas ni kita nak jawab lagi Soalan-soalan yang orang kata Biasalah masuk dalam exam eh. Ha, Biasa ah, Jadi Allah. kalau kita hmm. selalu buat latihan Kita akan dapat jawab dengan mudah Kita berehat seketika Kembali selepas okay. ini Dalam Road to Success SPM 2021 Kembali selepas ini Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Puan Syarifatul Fatihah binti Yusof, ibu kepada Anis Fakihah binti Abu Bakar, calon SPM Sekolah Menengah Kebangsaan Cenering Kuala Terengganu. Mama doakan Kak Cik dapat buat yang terbaik dalam SPM nanti. Walau apa juga keadaan pembelajaran sekalipun, sama ada bersemuka atau PDPR, fokus dan kesungguhan itu lebih utama. Dan saya juga mendoakan semoga calon-calon SPM 2021 mendapat kejayaan cemerlang insya Allah. Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Cikgu, uh, untuk subjek sains ni, cikgu eh? Sains tambahan, Sains tambahan ni. Ya. Ha, masuk tahun ke berapa dah ni cikgu? Ya ni tahun ke-18. 18 juga 18, ya. ya. Ui kalau 18 tahun ni agaknya kulit ke kulit cikgu ya. <laughs> Tapi selagi okay, ni 2 tahun uh -huh. tahun lepas dan tahun ni dia silibus baru. Uh -huh. Jadi ada benda barulah yang kena belajar. Dan Kutu dihabarkan cikgu, kan, cikgu merupakan uh, guru cemerlang saya tambahan ya, juga cikgu. Ya dapat alhamdulillah dapat. cemelang start 2010. Ah. Ha. Wah. Ah. Wah, tahniah cikgu ya? Jadi yang tak tak rugilah cikgu datang jauh-jauh ni untuk mengajar kita subjek sains tambahan cikgu betul? Ya, yeah, kita okay. share sedikit sedikit yang Terima mana. Terima kasih ada. banyak ha. cikgu. Kalau banyak tu datang daripada student segilah latih to be dia dan sebagainya. Hmm. hmm. Kita hanya membantu kita... sebahagian. Betul cikgu. Terima kasih banyak cikgu yeah. eh. Tapi cikgu lepas ni yeah. kita nak masuk uh, satu uh, bab yang mungkin lebih sukar sikit sebab dia melibatkan esei je Ah, yang ni bahagian hmm. esei, bahagian essay ni dia kalau soalan sebenar dia uh -huh. ada dua bahagian. Okay. Tapi yang ni saya ambil salah satu bahagianlah. Oh, Okey, okay. dia membawa markah 20. Uh -huh. Bila dengar eseinya tak semestinya buat karangan panjang. Mhm. Uh -huh. okay. dia cut-cut sebab eseinya dia panjang tu sebab kadang-kadang dia ada yang markahnya lebih sikit. Oh, uh, ada okay. yang markah dia simple. Uh -huh. Okey, so kita tengoklah macam boleh cikgu. Tapi okay. sebelum tu cikgu? Ya, yeah, boleh. Ah, saya nak pakai cecair pembasmi kuman okay, tu cikgu. boleh. Aa, sebab masalah. tadi saya terpegang meja tu cikgu. <laughs> saya pegang sikit okay. dan saya kena cuci tangan saya cikgu. okey, boleh. Okey, silakan cikgu. Okey, seterusnya kita pergi soalan nombor 6 lah. Okey, soalan c jadual 3 menunjukkan susunan elektron bagi unsur Q dan juga unsur R. So, dia bagi dua unsur saja. Yang tadi banyak-banyak unsur, yang ni kenapa bagi dua? Sebab uh -huh. nanti dia tanya mungkin dari segi ikatan kimia, oh. sebatian yang terbentuk dan sebagainya lah. So kita Baik. tengoklah. Okey, ada yang nak cuba untuk bahagian satu. Okey, silakan. Murid-murid kita. Ada yang nak cuba? Ah, okey. Afiq, nak cuba Afiq? Silakan. Um, tiga, menunjukkan susunan elektron bagi unsur Q dan unsur R. Unsur Q, susunan elektron ialah 2.7. Unsur R, 2.7. Apakah dimasukkan dengan susunan elektron? Susunan elektron ialah susunan atau elektron di luar nukleus. Okey, cikgu. Uh, Macam mana dengan jawapan okay. sahabat kita, cikgu? Ya, yang ini dia tengok susunan elektron. Yang tadi uh -huh. kalau kita tengok pada struktur yang sebelum ni, okay. dia ada nukleus, lepas tu dia ada elektron di luarnya. Selelah so, jawapannya adalah susunan elektron susun satu elektron di luar nukleus. Oh di bahagian maksudnya, luar juga? Eh? Ya, yeah, maksudnya dia ada nukleus, uh -huh. and then di luar yang pertama, yang kedua. Ha, so dia setilah. Yang pertama statinya adalah dua elektron. Uh -huh. Dan kalau yang ini satu, maka dia satu jelah di satu luar. Satu je. Ah ha, kalau ada uh -huh. tujuh, maka dia ada tujuh. Ha, yang oh. tu dinamakan susun atur elektron di luar nuklear. Maksudnya kalau dia ada yang ketiga cikgu? Ah dia kalau ada dia yang satu ketiga lagi. mesti kena penuhkan dulu lapan and then bagulah. Oh, yang ketiga selebihnya. Selebihnya Aa, dan seterusnya lah. Dia ikut okay. susun atur dia lah. Baik cikgu. okey. Mm -hmm. Dan seterusnya cikgu yang kedua. Okey, yang ni besar sikit 6 angka. Ha, yang ni markah banyak cikgu. Aku ya, Aiman nak cuba ke Aa, boleh? Tak ada masalah. baik cikgu. Ah uh, saya nak cuba boleh cikgu? Ah boleh Aiman, tak ada okay. masalah. Okey. Uh, kestabilan unsur Q dan unsur R adalah uh, berdasarkan susunan elektron yeah. sama ada duplet atau oktet. Yeah. Uh, terangkan bagaimana unsur Q dan unsur R mencapai kestabilan. Mm -hmm. Baik, uh, kita cerita mula sekali elemen Q. Okey, untuk uh, unsur Q dulu. Ah, uh, unsur Q uh, terlebih dahulu okay. mempunyai satu elektron valen. Okey. Uh, seterusnya atom Q menderma satu elektron. Okay. Dan uh, mencapai susunan elektron duplet. Ha, itu untuk okay. unsur Q cikgu. Kita tengok dulu jawapan dia betul ke oh tak sebab. Okey betul ke kan? tidak tu. Okey elemen Q ataupun kita namakan elemen ke unsur ke mana-mana boleh lah. Mm -hmm. Tapi bila kita nak sebutnya dia adalah atom. Okey yang Aiman sebut tadi betul ada elektron valen satu. Okey cikgu. Okey yang kedua derma sebab dia elektron valen dia satu maka dia derma. Oh. Yang tadi kita belajar kan 1 2 3 dia akan derma. Dan bila dia dah derma mm -hmm. dia akan tinggal yang sebelum. Yang sebelum kita nampak dua je tadi sebab mm -hmm. dia. So tinggal satu lagi cikgu. Ah ha, susunan elektron dia adalah 2 1. Mm. Bila kita dah derma yang ni maka tinggal dua. Oh, dua okay. ni dinamakan duplet. duplet. Oh yeah. okey tinggal satulah tiga maka oh, alhamdulillah. Ha. Tapi tak okay. cukup juga. Tak cukup. Ada lagi. lagi tiga lagi. Okey, boleh bagi <laughs> lagi. Okey, Man, seterusnya untuk R. Okey, seterusnya juga. yang uh -huh. uh, uh, untuk R uh, mempunyai tujuh elektron valen. Okey. Uh, atom R menerima elektron. Uh -huh. Uh, dan yang tiga, mencapai susunan elektron oktet juga. Okey, kita uh -huh. tengok. Okey, okay, tujuh elektron valence sebab dia datang daripada 2.2. Mhm. Mm -hmm. tujuh. Maka bila tujuh dia terima betul dan mencapai octet. Octet ni apa? Mm -hmm. Dua. Bila dia terima satu dia jadilah lapan. Ha, oh. ah, yang ni Lapan ni kira complete juga eh. Ya, complete. Ah. So dapatlah enam. Okey, lah. Oh, okey, okay. enam dapat enam markah. Ha. lah tu baru belajar sekejap dah pandai lah ha, betul cikgu nanti boleh dapat A+ cikgu <laughs> insyaallah okey ha, seterusnya kita pergi yang ketigalah ada student nak bantu mm -hmm. bagi jawapan silakan okey siapa nak cuba ah kita nak minta tolonglah ah dekat Amrin Hakim Amrin Hakim boleh bantu Amrin Hakim boleh boleh okey silakan Eh, tak maaf, sekejap. Okey, tak apa. Kita minta bantu Amirul dulu. Amirul boleh bantu Amirul. Amri Akhir ni buat apa ni? Main game ke apa? Dia tengah okay. cari buku kok cari jawapan. Oh, oh, oh. Banyak sangat nota tu. Ha, cari jawapan Ya, dia. Okay, Amirul. Boleh cuba? Ha, boleh. Okey, silakan. Jawapan je new uh, apa nah q tambah uh -huh. e ah okey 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 boleh bacakan soalan elektron sikit tak nasuk jawapan anda okay. A2 Jelaskan persamaan bagi pembentukan ion q dan ion A mhm apa ni q analepana q elektron positif tambah e ah okey elektron okay. negatif okey so kita try tengok betul ke tak Betul ke tak okay, ni? Okey, Q, anak panah ni maksudnya Q dihasilkan Q positif tambah E maksudnya dia kehilangan satu elektron tadi lah. Oh, Okey, okay. that's why lah kita letak sebelah kanan. Aha. Kita boleh letak Q yang ni yang version lama punya. Uh -huh. Hilang elektron, hasil dia yeah. Q positif pun boleh. So, nampak hilang okay. ni, tolak ni tak cantik dia uh -huh. hantar sebelah kanan macam matematik lah. Ah, betul. Dia hantar sebelah kanan dia akan jadi 4 positif. positif tambah lah. Yang kedua adalah r terima satu elektron. dia jadi r r negatif, negatif. so dapat dua hmm. markah. Okey. Okey. yang cuba tengok. Dan segi lukisannya okey kita nak lukis rajah dia. Ah uh, okey silakan Yasir. Boleh ke Yasir yang ni rajah ni kena lukis ada A4 kotak tu. Ah, kalau tak ada saya je lah bagi jawapan. <laughs> ha, siapa siapa nak cuba? Dia kena lukis sikitlah. Ada sikit ada lah. yang lukis. Ada yang dah lukis tadi tengok yang standby awal. Ha, ah, okey okay. akan oh. dia cuba angkat jawapan yang Dia apa. cari jawapan tadi tu lah cikgu. Okey, Oh, ah. okey Abdul Hakim silakan. Banyak sangat kertas tu. <laughs> okey yang keempat. Ah. Okey. Okey. Wah, dah siap jawapan lah cikgu. Okey, macam mana cikgu? Boleh kita semak jawapan Amirul uh, Amri Hakim? Boleh uh, tunjukkan jawapan di skrin? Angkat dia di skrin. Ah ha, boleh angkat jawapan? Ah ha, tunjukkan kat kita semua. Okey. Okay. Ah. Okay. Ha. Dia ada satu, dia ada positif okay. Q. Uh -huh. Dan R adalah negatif. Ha? So, okay. nampak elektron dia tu dua. Dua. Dan juga satu lagi tu tujuh satu, lapan. Ha. macam mana tu? Ya, yeah. sama okay. lah. Okey. Okay. Kita boleh je buat sebab dipanggil titik sila silang. silang. Ha, titik mm -mm. ni titiklah. Yang okay. silang ni yang pangkah. Mm. So yang ni kita nampak di sini dia terima. Mm -hmm. So terima daripada siapa? Yang ni dia sama dengan ni Q. Oh. Ha, so Q hilang satu dia akan jadi positif. Mm -hmm. R dia terima satu dia akan jadi negatif. Negatif. Oh okey jawapan betul okey. Ah jawapan betul Okay tu. Eh. Ha, oh, okey lah tahniah Muhammad Hakim. Okey dan yang seterusnya yang Baik kelima. Cigo. Aiman nak jawab ke? Baik, Sampai saya nak ini. cubalah, cikgu. Ha, jenis Aa, ikatan dia. Nyatakan jenis ikatan yang terbentuk mm -hmm. antara unsur Q dengan unsur R, cikgu. Saya cuba? Ya, boleh. Ikatan ion, cikgu. Ikatan ion. Okey, sebabnya cas yang berbeza. Okey, ya, baik, cikgu. Betul, saya I seronok man. cikgu bila dapat jawab soalan ni Bukan apa, cikgu. Maknanya tengok cikgu mm. punya... ...pengajaran ni sangat yeah. berkesan kepada murid-murid cikgu. Sebab itulah cikgu dapat guru cemerlang uh, sains tambahan cikgu. Yeah. Eh. Okey baik cikgu. Mungkin cikgu okay. boleh buat sedikit rumusan pembelajaran kita pada hari mm. ini. Dan sedikit nasihat daripada cikgu untuk murid-murid okay. ini... ...supaya terus belajar walaupun duduk di rumah cikgu. Okey. Uh, nasihat saya macam biasalah di sekolah pun saya selalu nasihat kepada mm -hmm. pelajar. Yang pentingnya latih tubi. Dan kita bezakan dari segi yang ini. Kalau bab yang ini ikatan ayam bagaimana dia terbentuk ikatan kovalen bagaimana yang terbentuk dan juga perbezaan dua ikatan kenaan dari segi sifat fizik dia uh -huh. dan juga dia punya uh, kegunaan dia dalam kehidupan seharian kita. Oh, okay. Sebab kadang-kadang bila kita tengok uh -huh. kehidupan seharian kita banyak benda and then kita boleh tahulah apa benda ni dan mm -hmm. berelate dengan apa yang kita belajar sebelum. Hmm. Okey, terima kasih cikgu. Okay, yang penting cikgu, latihan yeah. kena selalu yeah, buat betul tau nah. walaupun duduk di rumah. Terima kasih. Okay, Sekali lagi kita ucapkan kepada cikgu Rosnizan dalam subjek sains tambahan cikgu, sains tambahan iaitu berkaitan dengan ikatan kimia. Cikgu daripada Sekolah Menengah Kebangsaan tengku Itu Bariah Tengganu Nanti kita ya. jumpa cikgu. Eh, kita Allah. makan ikan celup tepung juga eh. eh Okey, kita berakhir <laughs> di sini. Road to success SPM 2021. Bye bye. Bye semua. Lambai sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.